I Sarsi, I guess. So dia pun tak suka share the location. Ini air dia. Jadi minum. Okay. Pilih dulu guys, pilih dah. Ish, dah menghilang selama seminggu. Sedap guys. Tapi just penat guys. Penat. Okay. Aku nak buang masa, so siapa sini je video kali ni untuk location dan location. Okay, jumpa dekat datang. Bye bye semua.